buat tak mahal. Dia nak cakap menampi. Ni kena cakap menampi. Bukan. Ah, rasa watak Maria tu lah. Scene yang kena possess tu. Tak bukan senang. Yeah. Terkeluar-keluar urat dia. Memang nampak kan. Kita orang kat set memang nampak. Bawa mata dia semua terkeluar. Real. Bukan CGI. Susah eh. Cik, tentang menampi susah Adam. Ya. Bukan kau tak ada kat last scene, kau dah mati. Kau tak tengok apa kena lambung, kena kentak rindu kau ingat senang. Susah Adam, paling susah. Physical, mental semua. Vino G. Bastian, Indonesian actor. Yeah, nama dia Vino, dia berlakon dalam cerita ni, Radit and Jani. So that guy memang I adore daripada muda sampai sekarang. Itu saya pernah cakap dalam negara kan, okay, luar negara pula. Denzel Washington, peranan dia pada saya memang hebat. Dia one in a million lah. Dan kalau dia berlakon ni memang saya akan tergamam. So, mana tahu kan, dua anak-anak. Mana tahu kan, Aziz ada ni rezeki kan. Mana tahu, kan. Saya nak mengucapkan terima kasih kepada semua peminat saya, Malaysia, Brunei, Singapura yang menyokong saya daripada since day one sampailah sekarang. Terima kasih atas sokongan anda. Mungkin tanpa sokongan anda tu, saya takkan berada di sini. Sebab anda lah yang selalu menghargai bakat yang saya tunjukkan kepada anda semua. Okay, saya pun sama juga kan. Saya nak terima kasih dekat Abil. Sebenarnya terus terang, saya nak terima kasih dekat Abil kan. Pada saya, kalau tak ada performan yang baik daripada Abil dan semua pelakon, saya takkan dianugerahkan pengarah terbaik dan juga filem terbaik. Tapi tak lupa kepada semua peminat yang tweet saya kan. Tweet kita di Instagram. Ya, walaupun kita tak dapat bersuah muka, tapi kita sebagai pelakon sangat menghargai. Appreciate sangat. So, teruskan sokongan anda kepada kami dan industri, filem, dan music, semuanya.